Datuk C. Adrian sebanyak 40% dan 10% lagi diberi kepada Raina Badrina. Dan segala harta Datuk yang lain yang bukan di bawah liabiliti syarikat, kecuali rumah banglo, kita akan serahkan kepada Puan Rianita. Dan yang selebihnya akan diberi kepada Encik Faril. Sekejap. Raina? Siapa? Dia tak ada dekat sini pun, tapi nama dia siapa dia? Dalam wasiat Datuk juga, kalau seseorang tu tak ada, saya boleh teruskan. Maksudnya dia dah ada wakil dalam. What do you mean? I datang bawa coffee and sandwich. Yang coffee ni kita minum sama-sama, sandwich tu you kena makan. Jaga badan, nanti pakai baju pengantin barulah handsome, smart. Nak buat apa kalau orang tu dah tak percaya dengan ai? You, lepas ni ai janji ai akan percayakan you. Ai takkan tanya benda pelik-pelik dah. Sedapnya. Alah, nasi goreng biasa je pun abang ni. Yalah, abang dah lama kan tak rasa masakan air tangan Saul. Alhamdulillah, ada lagi rezeki Saul nak masak untuk abang. Okeylah abang. Saul sambung kerja dulu ya. Terima kasih Saul. Sambung.